اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم بارك لنا في شعبا وبلغنا رمضان امين يا رب العالمين اما بعد تنطوان رحمة الله سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله Alhamdulillah segala pujian bagi Allah Subhanahu Taala dengan izinnya dapat kita berkumpul dalam kita bakal mendirikan solat fardu Jumaat pada hari ini diberikan kesihatan diberikan kemudahan untuk kita hadir untuk mendirikan solat fardu Jumaat semoga diterima segala bentuk amal soleh kita dipandang dan diganjarkan setiap langkah kita ke masjid pada hari ini amin ya rabbal alamin Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita bertemu sekali lagi selesai kita membaca surah al-kahfi dalam usaha kita ini bersama uh, usaha mingguan kita. Juga sebagai penambahan uh, kita mengambil kesempatan selain daripada kita membaca adalah dengan kita cuba sedaya upaya untuk menghayati ayat-ayat suci al-Quran Al Karim. Pada pertemuan yang lalu telah kita bicarakan pada ayat ياكم بأبوليمة لمسر الكهفي عزب الله من الشيطان الرَّجِيمِ وضرب لهم مَثَلَ الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فختلط به نبات الأرض فأصبح هشما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدره صدق الله عزبه. Dan berikanlah pada mereka termasuk diri kita, dan sekelian, sebuah perumpamaan, sebuah contoh kehidupan di dunia ini ibarat air yang diturunkan daripada langit iaitu seperti hujan. Seperti mana pada minggu lalu kita kongsikan di antara yang boleh kita tambah, tukuk tambah dalam penafsiran ayat ini, Imam Al-Qurtubi menyatakan persamaan antara dunia dan juga air itu apa? Maaf, bukan dunia, kehidupan di dunia dengan air itu apa? Dan kita ada sebutkan yang pertamanya kedua-duanya sifatnya tidak menetap. Air itu sentiasa berubah dari satu tempat ke satu tempat. Begitu juga manusia. kita bukanlah duduk statik di satu tempat sahaja, berfasa, berpindah daripada kecil kepada dewasa ataupun kepada apa namanya teenager, belia maaf, lepas tu dewasa, kemudian kita menua. Tak adalah kekal selama-lamanya keadaan kita macam tu sahaja. Begitu juga air lah. Keduanya perumpamaan ataupun persamaan kehidupan di dunia dan juga air adalah keadaannya yang berubah-ubah. kedua keadaan air kadang bersih, kadang kotor, kadang airnya pasang, kadang surut. Begitu juga kehidupan kita di dunia tak adalah sentiasa keadaannya sama. Ada kalanya keadaannya baik, ada naik, ada turun. Ha, kita ringkaslah kerana kita dah, dah kongsikan pada minggu lalu Eh. Ya. Yang ketiganya, wali an la laya baka wajah bukadalikat <tutuk> dunia tafna. Air ini nak atau tak nak satu hari nanti akan binasa. Ha, kalau kita tengok air, mungkin diminum orang, diminum binatang, ha, mungkin akan naik evaporate naik pergi ke apa namanya, pergi ke awan dan sebagainya air itu nak ataupun tak nak ataupun akan kering masuk ke dalam tanah. Begitu juga manusia. Eh? Begitu juga kehidupan kita di dunia. kita tak akan kekal selama-lamanya. Dan yang terakhir, mustahilnya disebutkan wali annal ma' la yakhtiru ahadun an yadkhulahu wa yabtal. Mustahil bagi orang yang masuk dalam air itu tak basah. Begitu juga dunia ini mustahil seorang itu berada di dalam dunia tanpa ujian, tanpa fitnah. Begitulah keadaannya saling ataupun di, di, disamakan dari sudut kehidupan di dunia Pengajaran dalam ayat 45 dan juga 46 nanti Kita dah sebutkan sebenarnya pengajarannya diambil daripada kisah penghuni ataupun pemilik dua kebun Secara ringkasnya untuk menyatakan segala sesuatu itu adalah mengikut ketentuan Allah SWT Dan segala sesuatu itu selain Allah akan binasa yang kekal hanya Allah Subhanahu wa taala. Kan ada satu part tu disebutkan si pemilik ni apa disebutkan? Qolama adunnu an tabida hadhihi abada. Aku rasa apa yang aku ada ni akan kekal selama-lamanya. Ha tu orang yang telah kufur nikmat tapi bila kita fikir-fikir balik kadang kala bukanlah kita kufur nikmat wal tapi kita ada tanggapan sedemikian rupa di mana kita menganggap semuanya akan kekal kesihatan kita akan kekal sampai minggu depan. Kerjaya kita aa, ataupun income kita akan kekal sampai tahun depan. Anak-anak kita akan kekal bersama dengan kita sampai bila-bila. Kita ada tanggapan sedemikian. Pasal kita hari demi hari itu kita tak perasanlah bahawasanya setiap sesuatu perkara itu wakannallahu ala kulli syai'in waqaddirah. Allah menentukan. Setiap sesuatu tu ada kadarnya, ada perhentiannya, ada limit dia dan akan datang masanya akan binasa lah. Begitulah yang tentang hidup dan juga mati tuan-tuan sekalian, perkara yang kita tahu. Kita tahu kalau kita sebutkan tentang hidup, mati, setiap manusia akan meninggalkan dunia ini. Tapi peranannya dan kita sebutkan pada minggu lalu juga, peranannya kita baca surah Al-Kahfi supaya kita diingatkan Ha, dalam kesibukan kita seminggu sekali itu setidaknya lah kita diingatkan bahawasnya eh dunia ni tak akan kekal, aku tak akan kekal, harta benda aku tak akan kekal, anak-anak aku tak akan kekal. Ha, semuanya akan pergi. Perkara yang dari sudut logik kita tahu dan kita terima, tapi kita sedar ataupun kita sedang menghayati ataupun tidak pesanan Allah Subhanahu Wa Taala begitulah pentingnya ayat suci al-Quran supaya memberi kita pesanan tersebut diingatkan diingatkan bukan daripada tahu pergi apa daripada tahu ber, uh, tak tahu maaf daripada tak tahu pergi tahu tapi daripada sedar atau pergi, uh, daripada tak sedar pergi ke sedar uh, peras daripada tak perasan pergi ke perasan kita tahu hidup itu tak akan kekal tapi kita sedar ataupun tidak tuan no, sekalian Ha, itu peranan Al-Quran Di antara nama Al-Quran adalah Az-Zikr al Diingatkan Kita perlu ada komponen Peringatan dalam kehidupan harian kita Ayat suci Al-Quran Dalam surah Al-Kahfi disebutkan pula Dalam ayat ke-46 Perkara yang kita tahu juga Tapi diingatkan lagi A'udzubillahirrahmanirrahim al mal wal-banu nazinatul hayati dunya Harta, benda dan anak-anak adalah perhiasan hidup di dunia ini. Apakah maksud perhiasan di dunia? Adakah ia sesuatu yang negatif? Semestinya tidak. Tapi sesuatu yang menyenangkan memberi kita keselesaan, kegembiraan bila kita ada harta macam-macam kita boleh beli, kita tak risau tentang masa depan kita diberikan keamanan, selesa. Begitu juga anak-anak bagi mereka yang Allah berikan kurniaan anak-anak, cucu-cucu dan sebagainya. Sesuatu yang menggembirakan rumah kecoh walaupun penat ke dan sebagainya tapi orang kata tu penat berbaloi lah. Kan? Disebutkan bermanfaat masa aku ni, aku berikan kepada anak-anak tungkus lumus cari duit dan sebagainya, duit nafkah dan sebagainya. Sesuatu yang memberikan kita makna, memberikan kita kegembiraan, kesenangan dan sebagainya. Tapi ingat, sifatnya tidak akan kekal. Itu ha, tu yang nak disebutkan. Walaupun menyenangkan jangan lalai kesinambungan daripada kisah sebelum ini seseorang yang dia berikan kekayaan yang luar biasa sehingga kan beliau lalai. Begitu juga bagi kita wahai orang mukmin. Ha, janganlah bila Allah berikan kita harta, berikan kita anak-anak, berikan kita cucu-cucu dan sebagainya menggembirakan jangan sampai lalai. kesibukan bagi mereka kita, kita luangkan masa, tenaga dan sebagainya bagi mereka. Tapi ingat kita juga perlukan untuk meluangkan sesuatu ataupun meluangkan kebaikan bagi diri kita. Apa tu disebutkan? Wal baqiyatus salihat. di dalam apa erti kata yang lain tetapi bekas yang baik al baqiyat baqilah saki kan. Ha, jadi sesuatu yang kekal sifatnya itu dari bentuk amal soleh bagi diri engkau jangan lupa itu lebih penting dalam kita sibuk mencari duit dalam kita sibuk menguruskan perurusan rumah dengan anak dan sebagainya tanggungjawab jangan lupa bahagian untuk engkau juga yaitu akhirat nanti yang anak dan juga ataupun apa-apa bentuk uh, ke keindahan dunia ingat si, sifatnya sifatnya sementara dan tidak kekal lakukan sesuatu perkara untuk diri engkau al-baqiyatus salihat para ulama para salafus salih sebutkan ada di, diriwayatkan bahawa di antara penafsiran baqiyatus salihat adalah zikir ha, zikir apa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar ha, jadi Banyakkan zikir supaya kita ada amalan-amalan yang dapat kita tunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Usaha, usaha kita dalam bentuk amal salih ha, Dalam kesip, kesimpulannya lah, Dalam kesibukan dunia Uruskan harta Uruskan anak-anak dan sebagainya Jangan lupa juga uruskan masa depan kita ha, Uruskan amal-amal kita ha, Di sini Satu kesempatan bila Allah Subhanahu SWT Panjangkan umur kita Bertemu dengan Ramadhan Allah untuk kita banyak beramal moga-mogalah insya-Allah ataupun digandakan segala bentuk kebaikan kita. Hai. ingat tuan-tuan sekalian bila Allah panjangkan umur kita bertemu dengan Ramadan, dia bukan sekadar kita berlalu dengan Ramadan sahaja kemudian hari raya, kemudian kita tengok next year dan sebagainya. Maka Allahu kulli lisyaiim muqaddirah. Allah telah menentukan menetapkan contoh Ramadan kita yang terakhir bila? Contoh bahagian kita Beramal dalam Ramadan Berapa banyak ha, Jangan sia-siakan bila Allah panjangkan Umur kita, contoh saya Tahun 2026 boleh jadi Yang terakhir, tak mustahil Tak ada orang boleh berikan Orang kata tu garanti ha, Tahun 2027 Najib dapat uh, Berjumpa dengan Ramadan Tahun 2028 Saya dapat jumpa dengan Ramadan Tak ada orang dapat berikan assurance ataupun garanti kita akan jumpa Ramadan akan datang. Kerana itu itu uh, satu peluang untuk kita muhasabah. Eh sebenarnya aku jumpa Ramadan ni bukan satu kebetulan tapi uh, jemputan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada saja mereka yang telah pergi sebelum datangnya Ramadan. Kan? Seminggu lalu ke dua minggu lalu, sebulan lalu uh, dan nak sampai jumpa Ramadan meninggal dunia qadarullah masya-Allah mengikut apa, ketentuan Tuhan. Begitu juga kita tuan sekalian, satu hari nanti kita akan meninggalkan Ramadan. Peluang untuk kita memperbanyakkan amal salih. Wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Itulah yang lebih baik di sisi Tuhanmu berbanding perhiasan-perhiasan dunia yang indah, yang baik. Tapi adakah itu akan membawa kebaikan dengan harta juga boleh jadi amal soleh kan kita sedekahkan kita berikan kepada orang yang memerlukan kita banyak menderma dan sebagainya begitu juga anak-anak jika anak-anak itu berjaya dari dari apa lensa ke, apa agama maksudnya berjaya akhiratnya mendirikan solat banyak beramal juga kemudian mendidik kepada anak-anak mereka kemudian nah itu juga bentuk bakiatul salihan. Di sini pesanan Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya kita diingatkan dalam kita sibuk dengan urusan dunia dengan keindahannya jangan lupa bahagian kita di hari akhirat kelak. itulah sikit sebanyak mungkin dapat kita ringkaskan tuan-tuan sekalian dalam ayat 45 dan juga 46. Semoga menjadi iktibar ataupun menjadi satu teguran kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam kesibukan kita kerja, dalam kesibukan kita fikirkan hal ehwal dunia, fikirkan juga tentang akhirat kita wal baqiyatus salihat. Nanti kita bertemu dengan Tuhan, apakah amalan-amalan kita yang ikhlas kerana Allah Taala? bukan kerana orang, bukan kerana anak ke, bukan kerana apa dan sebagainya. Ikhlas daripada seorang hamba berhadapan dengan sang penciptanya. Itu yang kita mahukan, kita dapat beribadah dengan penuh keikhlasan dapat kita tunjukkan kesungguh, kesungguhan kita dalam beramal aa, dan semogalah usaha-usaha kita dalam mendekatkan diri dengan Allah Taala dipermudahkan juga kita bersama dengan al-qurannya dan semoga Allah Taala mengampuni dosa-dosa kita aa, bertemu aa, ditemukan kita dengan bulan Ramadan amin ya rabbal alamin insyaallah pada pertemuan akan datang kita serahkan pada Fadil Ustaz Jazairi Jumat untuk sambung pada ayat-ayat seterusnya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.